Assalamualaikum, assalamualaikum, selamat datang sekali lagi ke uh, cerita usahawan, cerita usahawan. So hari ini di atas uh, platform uh, Gerakan Ekonomi Malaysia atau singkatannya JEM, uh, yeah. uh, kita menganjurkan program-program uh, begini. Uh, program hari ini spesifiknya adalah cerita usahawan di mana kita akan berkongsi pengalaman dan liku-liku hidup sebagai seorang usahawan. Aa, dan kita ada tetamu jemputan hari ini tapi sebelum tu a uh, uh, Jam juga mengadakan uh, beberapa siri yang lain uh, contohnya pada hari uh, Rabu ya hari Rabu 9 malam uh, iaitu esok eh esok malam kita ada uh, sesi bersama saudara Armin kita a uh, segmen beliau hari Rabu adalah apa kata pakar dan kita ada juga satu lagi sesi pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat jam 3 petang di mana kita berkongsi tentang peluang-peluang perniagaan. Eh? Ya. Uh, juga di, um, di uh, dihostkan bersama saudara Armin kita. Ya. Uh, jadi tanpa melengahkan masa hari ini, uh, saya sebelum saya panggil tetamu kita hari ini, saya cuba nak cuba nak check sama ada kita dah live. Uh, saya tengok di Facebook um, jam dah nampak uh, live kat atas tu kan. Uh, jadi kita dah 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 nampak kita live lah eh uh, sambil kita tunggu beberapa minit untuk rakan-rakan kita mungkin yang akan bersama kita live uh, ataupun mungkin yang akan tengok recording ni nanti ya. Yeah. Uh, so kalau yang mana live tu bolehlah bagi-bagi salam eh say hello supaya kita tahu anda bersama kita anda bersama kami live eh. Uh, dan kalau mungkin yang sempat tengok recording tu kalau nak letak komen uh, boleh letakkan komen uh, rekod <laughs> uh, supaya kita kita tahulah dan kita akan check uh, dari masa ke semasa uh, kita punya uh, Facebook ni supaya kita boleh juga uh, memberi komen balik eh kepada anda yang uh, komen. So saya dah ten saya tengok kat sini ada beberapa orang dah live uh, bersama uh, kami kalau anda boleh say hello kita tahulah siapa yang bersama kami hari ni eh Ah uh, so selamat datang selamat datang uh, saya ucapkan kepada penonton-penonton sekalian. Uh, dan saya akan uh, salam saudara Armin. Saudara Armin laju je sentiasa kan. Uh, dia sebagai apa uh, salah satu ah uh, penganjur eh penganjur untuk sesi-sesi uh, bersama usahawan dan bersama pakar-pakar kan. -pakar, ah eh? uh, di selalu kita selalunya bersamalah kita saling sokong-menyokong eh. Aa, sebagai usahawan ni kita kena saling sokong penyokong kan Jadi saya nak panggil uh, tetamu kita Saya nak jemput tetamu kita dan uh, memperkenalkan Atau biar saya uh, jemput uh, Dialah memperkenalkan per diri dia sendiri Dan kita akan mula bersembang dan pertanyakan uh, soalan ya? Dan kita dengar cerita kawan kita Okay So saya jemput bersama kita bersama saya Okay Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara Apa khabar semua? Saudara Mutalib, saudara Mutalib yeah. eh. Uh, selamat datang. Selamat datang ke segmen uh, actually dah segmen ketiga dah. Segmen ketiga yang kita oh. buat yeah. uh, bawah Congratulations Ah uh, untuk segmen yang inilah, untuk segmen yang ini kita panggil hmm. uh, cerita usahawan. Kita panggil cerita usahawan. Uh, tapi segmen-segmen yang lain kita uh, dah uh, bersili jugalah saya tak saya tak ingat lah yang keberapa mm -hmm. kita tengok uh, yang keberapa siri dah kita dah buat uh, sesi uh, satu yang uh, kita apa uh, uh, buat interview dengan pakar-pakar dalam berbagai bidang uh, dan juga pada setiap hari Jumaat kita dengan saudara admin uh, ber berkongsi juga dengan usahawan-usahawan di luar sana yang mungkin ada peluang-peluang yang ingin dikongsikan uh, bersama uh, Usahawan-usahawan baru atau mereka yang mencari peluang lah Jadi uh, sesi kita hari selasa malam ni dia santai-santai hmm. lah, eh uh, Dan juga Terima mungkin kasi. mungkin hari ni saya, uh, ini sesi yang ketiga eh siri yang ketiga hmm. Mungkin hari ni saya nak macam uh, Mungkin tanya soalan yang lebih uh, intim Lebih intim eh uh, Sebab okay. saya tengok kadang-kadang kita buat live ni Uh, Baguslah ramai orang buat live sekarang kan uh, Ramai orang buat perkongsian uh, Tapi kadang-kadang saya cerita Saya rasa cerita usahawan ni kadang-kadang kita uh, Over apa Macam uh, okay, mana nak cakap Apa perkataan yang sesuai Kita over generalize Yang menampakkan jadi usahawan ni Nampak yang best-best je. Mm. <laughs> je Nampak yang best-best je Yang tak best tu jarang orang cerita Jadi hari ni saya mungkin nak tukar sikit lah Saya mungkin nak tukar sikit Uh, mungkin nak buat lebih uh, lebih casual, lebih casual, uh, dan juga mungkin saya akan tanya soalan-soalan yang mungkin agak pribadi. Eh? Uh, <laughs> kalau uh, Talib tak tak keberatan, mungkin boleh kongsilah. Eh? Okay, Insyaallah dengan, dengan, yeah. uh, dengan saya dan juga dengan uh, audiens kita malam ni, siapa-siapa eh? uh, yang bersama kita live. So assalamualaikum semua, selamat datang. Kalau anda bersama kita live, uh, boleh komen juga. Dan juga kalau anda ada apa-apa soalan uh, especially kepada uh, guest kita lah hari ni eh, panelis kita hari ni uh, saudara Abdul Mutalib Abdul Mutalib nama pun nama pun uh, nama yang sangat uh, sangat ber, berwibawa lah eh nama-nama berat lah saya bagi nama-nama berat lah ya yeah. Okeylah. So kita kita nak mulakan. Lah. So kita ada kita ada satu jam bersama ya yeah. uh, so saya terus nak mulakan uh, tapi hmm. mungkin hari ni tak tahu hari ni mungkin tak uh, nak nak nak, uh, nak intim sikit kan mungkin aku tanya soalan-soalan peribadi -soalan sikit ke apa kan eh? so kita start dengan kita start dengan uh, mungkin uh, nak panggil apa eh? biasa orang panggil apa mutalib ke okey okey talib okey mutalib mutalib uh, eh ya yeah. okey so mungkin uh, mungkin Mutalib boleh ceritakan sikit uh, sebelum sebelum ni kau buat apa eh kau besar kat mana kau uh, belajar apa just be uh, brief introduction lah boleh alright bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, firstly thank you uh, saudara L kan sudi jemput minum malam minum kopi bersama pada malam ni tapi dalam live FB gerakan ekonomi Malaysia so terima kasih juga pada gerakan ekonomi Malaysia jam uh, untuk jemput saya berkongsi UMI uh, dan bagaimana pengalaman usahawan jadi, saya lah jadi secara ringkasnya saya ni uh, quite uh, nomad juga dilahirkan di Selangor di Kajang uh, okay. tapi disebabkan nature of my father adalah seorang uh, usahawan juga dia orang peniaga dia hmm. peniaga dalam hmm. textile industry so oh, dia okay. akan bergerak uh, mengikut market dia lah dan okay. uh. uh, dekat mana pasaran dia di situ so uh, we travel like uh, Shah Alam and then we migrate to uh, Terengganu and then go to Perak uh, but uh, in term of school I'm blessed sebab kami diberi peluang saya diberi peluang untuk sekolah asrama penuh di Terengganu so hmm. uh, kebanyakan kami, saya punya jati diri tu dibina di dalam sekolah asrama ni lah because kita try to uh, survive daripada umur 13 tahun kan sendiri hmm. uh, dan 3 bulan kita berada di asrama Right so uh, dekat situ lah kan uh, start that bukan usahawan punya spirit tapi kita bentuk jati diri tu dulu hmm. uh, di alam persekolahan. Uh, kemudian uh, I'm a science stream student as a boarding school tu uh, In university life saya pun time tu tak pilih pun uh, belajar untuk sumber manusia it's not in my UPU punya forms lah. Okay. Tapi uh, out no, of the blues I've been offered as the pioneer batch uh, Pengurusan Sumber Manusia. Ah. From that time, from that time kan, aku sebagai seorang uh, pelajar belajar sains kan. Pastu tiba-tiba masuk dalam this social science punya stream. Kenapa macam? Wish, uh, this is quite a, a big change for me. Basically, kan But when we play with numbers dengan kita kena baca buku banyak, baca filosofi banyak, baca law. So dalam human resource ni, I'm also uh, basically bukan tertanya tapi terkejut dengan ilmu yang diajarkan dalam uh, pengurusan sumber manusia ni hmm. ah, sebab kita diajarkan uh, basic communication kita diajarkan tentang uh, basic level law in Malaysia basic on how to become counsellor it's uh, kita uh, as human resources we need to have the ability to counsel people so ada psychiatric punya uh, pelajaran so when it comes to current stage of my life in business baru saya nampak boleh relate all those apa yang saya belajar so it's basically very useful uh, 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 kepada not only uh, HR practitioner but basically kepada semua usahawan-usahawan kan -usahawan. dia uh, uh, perlu all this kind of tools hmm. lah. Sebelum, uh, sebelum jadi usahawan sekarang uh, bidang yang di sekarang uh, Talib buat apa sebelum tu? So I I practice HR for 20 years lah. So oh, I'm in that field, lah. uh, I'm practicing HR I focusing in HR I do uh, more focusing into recruitment uh, local part timers uh, and then uh, foreign hires so okay. kebanyakannya memang my function memang dalam human resources industry. Hmm 20 hmm. tahun eh 20 tahun dalam HR eh 20 oh, ini tahun uh, 20 pahit fairly detailed dalam human resources. Ini ini satu ini satu uh, benda yang agak berbeza sikit sebab kadang-kadang uh, hmm. kita tengok kawan ni uh, Yelah, uh, of course latar belakang dia orang macam-macam lah kan. Tapi mm -hmm. kalau dah, dah kerja 20 tahun, baru keluar jadi usahawan. So mm -hmm. apa sebenarnya yang mendorong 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 kau jadi usahawan lah sebenarnya. Okay. Kan? On that time is basically <laughs> we we have our apa, apa cerita sebenar? It's basically uh, ni pun satu uh, my luck as well lah. Uh, I'm attached with the company that the bosses treat uh, treat jadi saya sebagai seorang macam his own business partner so even okay. though aku time tu bekerja dengan dia as a general manager tapi dia dah treat aku ni macam satu dia punya partner lah okay but, so daripada situ terdetik okay uh, at that stage I am the only one developing the business mm. so there's a couple of times oh okay uh, but uh, perkara yang menjadi uh, punca utama adalah when I found that oh I have the good networking. I have the networking that I kita perlukan uh, to start the business. Then I decide walaupun uh, mendetu keputusan yang uh, saya ambil time to in 2011 quite drastic. But I think from the effort that I pull to other people, kenapa saya tak boleh put that same effort towards my own. Uh, so, from that. Yang ha. tuan cakap drastic tu maksudnya apa? Drastic tu macam mana tu? Drastic maksudnya buat keputusan yang drastik atau perubahan yang drastik tu maksudnya macam mana tu buat keputusan yang drastik then I left my old job and then terus masuk kepada to develop my own business selari dengan what I'm doing on the last job tu lah basically more into foreign hires recruitment dan semua so I stay in that line for 2 years lah 2011-2012 I stay in that line to provide economic services different company uh, atau di different company because at uh, time itulah aku dah set up my own company uh, my oh. own firms are basically uh, for this kind of services maksudnya mula-mula diberi peluang uh, mm -hmm. apa uh, bos lama tu treated you like a partner dia bagi peluang untuk buat yeah. business kemudian mm -hmm. eventually started your own lah yes Start Oh lah, so you left that company and uh, mulakan satu perniagaan yang sama dalam bidang yang sama tapi uh, buat sendirilah. Correct. Ah uh, so ke kenapa kenapa nak buat sendiri? Kenapa tak teruskan je dengan dengan partner yang mula-mula tu? Uh, those times there is some ada uh, issue jugalah dengan syarikat, ada uh, ada ada some problem with the companies yang saya rasa this is the right time that I detach with the companies. Uh, daripada rasa macam uh, uh, macam kita kena kerja keras untuk orang bangunkan syarikat dia hmm. dan i feel bagus saya kerja keras untuk diri sendiri okay. and i'm doing i'm doing the same thing apa yang saya buat kan uh, so tapi uh, the dia punya kekurangan adalah you are working alone without any resources on that time resources means dia uh, ada necessity, uh, resources, equipment yang perlu ada untuk menjadi satu uh, consult, consultation firm tu lah, right in term of your uh, office equipment ataupun but uh, on, in that time aku rasa time tu the internet usage dah semakin meningkat kan uh, in the office pun dah banyak orang pakai email, there's less of paper so we have the opportunity, I have the opportunity untuk communicate Uh, with only a single laptop at my home those times uh, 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 right so working from home tu i think that is the basic entrepreneur punya uh, pengalaman lah everyone <laughs> will start at their own garage dekat their own kitchen kan so uh, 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 so pada siapa usahawan-usahawan kat luar tu terus fikir oh aku nak buat business aku kena ada satu office yang best-best semua kan uh, uh, that is that is a a, a big dream lah sebenarnya That is what you want to achieve, Tapi nah. it's not where you want to start lah bagi saya. Kan? Okay. It, you, you, as usahawan, we need to start small so kita nak, uh, engage people with uh, your own close networks kan? Nah. Uh, Start with that small, Tapi kadang -kadang, uh, some of the mistake lah yang, yang I learned, not only from other usawan, hmm. from all the story yang kita share, tengok macam buku, uh, when we decided to bring the prestige up, first rather than to make the business work dulu right so so uh, itu dari segi pengalaman sendiri ke atau atau baca atau tengok <laughs> baca ha? baca dulu baca dulu lepas tu baru dia kita dia alami dia kan kita kita kita, kita yeah. alami rasa macam kita alami rasa macam eh ini lebih kurang sama right that ha. is the stage when i start uh, hire lah tapi on that uh, first 2011 2012 when i detached from the companies right and i start Connecting back to the network, so the challenge cabaran dia time tu adalah Semudah mudahnya dalam fasa itu adalah diri sendiri Diri, diri kita ni yang uh, perlu dicabar So sebagai satu usahawan yang, kita kena cabar diri kita sendiri dulu So kalau orang tanya what is the challenge uh, become entrepreneur usahawan ni Sama ada kita sanggup tak untuk cabar diri kita sendiri dulu Right. Be before you setting goals to a company to whatever, you need to set goals ataupun untuk cabar diri kita sendiri to take up the challenge. So kalau saya time tu I put uh, satu cabaran lah pada diri sendiri kan. Hmm. Dan uh, alhamdulillah, <laughs> I I I come up with with some solution. dan I think uh, I can counter semua cabaran-cabaran pada diri sendiri lah. Tapi the the hardest battle is basically how we want to better with ourselves lah right? macam mana kita nak berubah macam mana kita nak adapt dengan cepat macam mana kita nak belajar dengan cepat cuba bagi <laughs> cuba bagi kau cuba bagi contoh spesifik okay? sikit apa spesifik cabaran yang bila kau cakap uh, dengan diri sendiri tu kan so apa spesifik hmm. ada hmm. satu dua contoh yang cabaran-cabaran uh, dalam kita buat bisnes ni tapi cabaran tu yang internal uh, ada tak apa okay. cabaran, cabaran paling besar contohnya? Cabaran yang kau rasa macam uh oh, ini memang betul-betul punya test lah ni. Cabaran kepada diri sendiri? Ha. Ha, Sudah so tentulah sikap, attitude. Ha, sikap. Kan? Because sikap kita kalau bekerja dengan orang because ha. kita tahu duit tu sentiasa akan dapat setiap bulan. So sikap hmm. kita tu berbeza. Tapi kalau sikap sebagai usahawan, kita tahu usaha kita tu yang mendapatkan rezeki untuk kita sikap hmm. kita tu perlu lain daripada sebagai seorang pekerja. So hmm. the biggest hurdles yang saya hadapi dulu adalah macam mana nak ubah that attitude, sikap tu. Kan? Dan sik kalau kita tak dapat hey. berubah hey. ha, sikap diri sendiri ah ya, ni. Ah ha, sikap diri sendiri. That's why sekarang ni semua hurdles adalah semuanya berada pada diri kita sendirilah. Hmm. Kan? Uh, so I always like Because macam judul kalau cabaran yang paling paling getir adalah macam mana kita nak hit our uh, schedule to full kan sebelum uh, ni orang yang set kan untuk kita sekarang ni uh, kita yang kena set pula itu satu cabaran yang baru kalau kita tak set tengok macam eh hey, siapa yang nak buat untuk kita uh, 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 because kalau kita bekerja dengan orang uh, there's other people make us busy because uh, dia orang uh, nak pastikan duit yang dibayar kat kita gaji kita tu worth dia dollar set dia keep us busy uh, <laughs> tapi diri sendiri ada siapa set kalau kita duduk ya, memang so that is bila on the first year tu kita nampak macam okay uh, the the pattern we need to uh, the, basically sikap lah uh, the the root words dia tu adalah uh, sikap kita kena ubah uh, sikap kita sebagai apa uh, kerja uh, dan tanamkan sikap uh, usahawan tu lah. It's basically a paradigm shift lah pada uh, untuk menjadi usahawan tu orang oh, cakap macam biasa lah dulu kan oh dah ada bisnes sendiri apa semua tapi yang pahit mahu apa semuanya kita yang kita yang rasa kan macam mana kita nak develop apa semua kita yang rasa tapi sebenarnya oh, pahitnya itu adalah macam mana kita nak make our self discipline sikap tu kita kena konsisten kan dan ya yeah, we keep our business uh, membangun So kalau saya boleh ambil lah kalau aku lah perkataan kau ni sikit kan aa uh, hmm. sikap tu sikap dalam uh, pengurusan pengurusan masa bukan pengurusan masa lah aku kalau kalau cerita pasal pengurusan ni pengurusan masa ni atau time management aku selalu cakap kita tak boleh uruskan masa sebab betul. Masa tu dia tak boleh stop kita tak boleh hmm. stop dia cakap kita nak manage dia kan betul. jadi sebenarnya yang kita kena uruskan adalah diri kita lah kan right. uh, betul, betul macam uh, kalau dulu kita kerja dengan orang kita masuk pukul 9 kita habis pukul 5 kan hmm. dan hmm. Uh, in between 5, 9 to 5 tu uh, adalah kerja-kerja yang kita kena uruskan uh, mungkin supervisor atau uh, bos kita dah bagi dia dah susulkan hmm. kerja yang kita hmm. kena buat tapi bila jadi usahawan tu salah satunya itulah kan masuk-masuk kan eh uh, hmm. hey, apa buat hari ni <laughs> <laughs> kan pasal ada, ada pula ada pula ada pula sikap mungkin macam oh dulu dulu tak ada problem datang pagi pukul 9 tapi bila dah jadi bos sendiri kan eh ni bisnes aku 9 betul. kan pukul 9 yeah, tu tak ada waktu kan pun hmm. nak masuk kan tak tahulah kan tak tahulah uh, mungkin ada apa tu kan jadi um, itu antara cabaran-cabaran uh, so ada tak spesifik spesifik punya spesifik punya model ataupun uh, ada apa idea-idea uh, atau step-step Uh, yang hmm. kau gunakan ke supaya uh, sikap ni terbentuk ataupun adakah dia memang otomatik bila kita jadi usahawan automatically kita akan ada sikap ni ataupun hmm. adakah ianya perlu dibentuk uh, dan kalau perlu macam mana nak buat nah, pendapat hey, uh, as a, a human developers memang first thing kita kembali kepada zaman sekolah lah itu aku always refer kepada how we are groomed okay, sebab uh, kita punya early education it's at school so, macam mana sistem sekolah buat untuk uh, mendidik kita Especially dia provide kita dengan satu jadual so kalau uh, jadual tu kalau macam dekat office ni kita tahu 9 to 5, 9 to 5 je kan okay, kita tak tahu uh, lepas tu ada apa uh, lepas uh, Habis kerja ni nak kena buat apa As usahawan tu 9 to 5 tu memang Tak ada dalam buku kita lah hmm. uh, Operation memang 9 to 5 tapi uh, Jadual kita tu adalah uh, More wide from operation hours hmm. So uh, The first step yang aku buat basically Get myself uh, Organize with a proper schedule And tapi dalam jadual tu pun kita kena letakkan kat lah Time to letakkan kita punya uh, focus apa fokus yang kita nak tuju, what is our goals so jadual tu tak adalah macam uh, lampau uh, general ataupun tak ada dia punya boundaries so we need to set the goals and what we need to achieve dalam masa quarterly, so I always count a quarter and a 6 bulan punya pencapaian so we set our uh, goals and KPI juga dekat situ, contohnya uh, those times uh, I try to find a context in Libya and in Arab country. So do you imagine I'm a Malaysian can try to bridge a connections dengan Arab country hmm. I just doesn't speak English can how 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 I does it basically uh, there's a term of resourcefulness lah. Kita time tu ada Google Translate, kan? Hmm. kita ada Google Translate, kita ada directory of their businesses dekat uh, Libya, Iraq and what not. Uh, so I make use of that information Uh, dan kita karanglah uh, satu email dalam English then I blatantly translate tak tahu maksud tu betul tak betul translate keluar bahasa Arab aku pastekan email send to them right tapi I set my KPI kan aku tak tak percayalah kan in one day I need to send almost 1000 emails uh. to them okay persoalan dia satu 1000 email without EDM time tu kita tak tahu IDF. So kita kena hantar satu satulah lah. Ta, tak, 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 kan? Okay. Uh, and then, from where you want to get all those satu ribu consistently? So you need to be resourceful lah. Kena tahulah dekat mana all this. Time tu, I think PDPA punya concern tu still ni tak banyak orang protect dia punya data. So you can have a lot of access uh, kepada all this item. So we, I put this KPI masuk dalam jadual. So one one day uh, to meet this 1000, how many hours I need to spend to meet this uh, KPI, this milestone Okay, so uh, after 3 months kita akan kaji balik uh, All this activities, yang mana yang membuahkan hasil Yang mana negara yang buah hasil, so I know you focus kepada tempat yang balas Time hmm. tu Libya yang balas hmm. And, oh, Libya balas banyak, oh I don't know, walaupun ada satu tu dia cakap, walaupun kau cakap broken Arab Dia hmm. tahu you do a Google Translate but you try to uh to, to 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 reach out and bring the message can uh. that you, you you can you can provide this kind of services mm uh. so uh, my point here is basically don't stop try and be resourceful mm uh. and uh, just spread uh, the message accordingly to the uh, uh, matrix ataupun KPI yang kita dah set tapi sekarang so, sekarang uh, masa tu mungkin susah sikit lah, masa tu mungkin susah sikit kan. Tapi 2011 dan 12 lah. Ya. Yeah. Nah, hmm. Masa rata-rata sekarang rata-rata sekarang uh, dah mudah lah, eh? dah mudah sebab sekarang kita banyak banyak social media. Sekarang banyak automation, yes. Uh, hmm. Ada automation kita macam-macam uh, boleh boleh buat macam-macam uh, uh, apa ramai orang kita boleh reach out kan uh, menggunakan hmm. social media apa semua kan. So senang lah macam aku banyak ajar uh, usahawan ataupun graduate pakai LinkedIn kan? Uh, yes, jadi, yes, that's very good. Yeah. Uh, directly hmm. lah tapi masa, masa masa zaman tu mungkin mungkin susah sikit kan? Jadi penting uh, ada satu sikap uh, resourcefulness lah kan? Mm uh -huh. Resource tu memang ada tapi kita sendiri kena resourceful. Maksudnya kita kena buat lah benda tu kan? Betul. Uh, kita kena ambil lah step-step hmm. tu so kita ada target dia eh kalau nak hantar seribu email sehari so kena carilah mana nak dapat email ni mana nak uh, dapat macam yeah. tu hmm. apa pun kan? hmm. hmm. uh, jadi at which point at, at which point yang kau start ah uh, this business sekarang ni ah uh, buat this uh, app untuk this gig economy ni at which point? Uh, aa I'm having a dilemma in 2012 because aku dalam HR so basically yeah. I'm looking at our yang next generation which is apa yang kerja-kerja aku pernah buat dululah contohnya hmm. kalau kita tengok dalam cerita-cerita Mak Saleh pun kan kalau budak-budak time-time -budak, uh, cuti -time di sekolah dia tak ada duit contohnya dia nak beli satu sneakers dia tak ada duit hmm. dia pun mak mak dia cakap eh kau pergi potong rumput uh, jiran lah contohnya hmm. so itu adalah peluang peluang dia untuk dapat pendapatan tapi hmm. kalau sekarang ni eh, waktu 2012 aku tengok keliling apa peluang budak-budak kita nak cari duit kan dekat sekeliling dia hmm. kan nak kerja petrol pump pun dah pakai foreign hires nak kerja potong rumput bukan budak-budak kita tak nak buat kan cuma the access kita kena improve lah kan tapi kalau diberi peluang untuk diorang tahu makcik sebelah nak potong rumput bayar RM50 aku rasa dah hmm. tak ada buat diorang pun akan potong rumput juga kan <laughs> so that is uh, aku pun nampak macam okay, I need, I need to uh, improve it dan aku ambil uh, pengalaman as a recruiter dekat uh, during my FMB punya time uh, FMB dia cabaran dia dan over tu memang tinggi lah setiap dua minggu tu memang aku nak rekrut, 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 rekrut payroll, rekrut payroll so macam recruitment tu take in one month recruitment tu ambil masa yang lebih uh, banyak untuk just to fill up the position so dapat macam uh, maybe we can improve on the spend point That's ya, so aku terfikir time tu 2012 Kepenggunaan apps ni kurang So kenapa macam kalau kita buat web uh, It doesn't Doesn't solve the problem sebenarnya okay. So I waited since tu tampailah 2015 I identify the team Then assemble, time tu aku busy dengan benda lain dekat uh, West Africa and Then 2017 baru I can realize this dream lah Basically apa yang aku buat ni West Not Africa only... Kau, kau, pergi West Africa ke atau ada projek West Africa ni? Lain pula projek. Ah <laughs> uh, aku ada opportunity kat sana lah. Uh, oh okey. Uh, okay. Okay. 15, 15. Uh, I I so, I, I Sana ke tak? Pergi sana ke atau buat dari sini? Pergi sana lah, pergi sana. Aku pernah experience uh, ini, uh, ini kalau nak cerita cabaran uh, usahawan di ah. West Africa. Ah. Uh, on that time I'm in the gunpoint. Memang betul-betul orang dah macam ni kan takut wah ai takkan my life will be end here in Africa kan uh, uh, that time we are on the road going towards to visit one land uh, uh, for palm oil uh, because uh, you know uh, uh, in West Afrika lah asal usul kita punya kelapa sawit which is oh, the okay. people of Guinea. so aku kembalilah ke tempat tu uh, so they they are looking Uh, for integrated uh, satu palm oil land so kita orang go there and visit the the land so ongoing over there ada quarrel between the driver driver ni adalah askar dia juga ni kan okay. so driver dia macam ada ada quarrel aku tak faham dia bahasa bahasa local dia kan even though dia speak french kalau french aku boleh faham lah sikit-sikit tangkap dia bahasa dialect local dia tak faham tiba-tiba semua dah angkat pistol Alamak, aku rasa macam oh. I ask the person over there what's going on I know not, not, to worry So for uh -huh. them, apa yang aku belajar on that situation is is their culture, benda-benda macam tu uh -huh. Macam uh, that's how they communicate lah. Yeah. that, that, that shows uh, aggressiveness in their communication Tapi bagi kita orang luar, nampak benda tu is too aggressive for us Uh, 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 uh because it's too aggressive sebab in that petrol station uh, uh guarded by military. Ah uh, sana uh, petrol station semua military yang guard kan. Uh, so uh, bila, -bila the tu happens all these military take their arms gitu macam alamak I'm in the middle of a uh, gun battle ni nanti di, kan. Uh, uh, <laughs> but it's basically just a normal quarrel hmm, tapi too much aggressiveness lah. Uh, but for me is that's how they communicate, that's how they want to bring up their points. Uh, supaya diutamakan pergi tanah dia dulu, baru pergi tanah yang lain that's oh. how he try to make a point so dekat dekat sana lama? 2 tahun? aa uh, uh, on that time basically we did invited the minister come to Malaysia back in 2015 but after that as you know university first korea strike waste uh, dengan ebola nasib nanti ha. ebola dah meletup ha. i was there takut aku pun kena time tu kan lah kita pergi apa semua kita bersentuhan apa semua uh, alhamdulillah i'm not affected tapi the only uh, country yang still operating walaupun ada ebola ada chinese dekat sana so that's aku nampak dia punya resiliency tengok macam mana all the chinese can still operate tapi dia macam-macam dia demandlah kan uh, so so taking so taking that so hmm. ambil pengalaman tu ambil pengalaman tu masa dekat sana so sekarang ni hmm. dalam situasi a uh, yalah kita uh, the last 2 years ni dengan covidnya apa semua kan a ada ke benda yang kau buat berbeza ada ke a kau apa dapat something daripada pengalaman masa dekat sana tu yang kau buat something hmm. different masa the last 2 years ni dengan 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 covidnya dengan lockdownnya was there anything different that you did ke or you know apa pengalaman yang kau uh. Uh, on COVID-19, COVID-19 punya uh, isu ni, I think memang totally affect uh, main main business yang kita orang buat lah. Uh, kita orang pre plan on 2020 to launch our revenue models apa semua memang uh, it's not a good time to to push out that product. So kita orang petisjuk ganah uh, that for over one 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 over years then. So kita orang get involved. Uh, cari peluang-peluang daripada uh, government agencies uh, ataupun any accelerator program yang kita boleh buat daripada rumah. Because we yeah. we we need to find kita tahu apa nak buat ni uh, to to complete the uh, the ecosystem. Tapi kita perlukan uh, I think satu benda yang can uh, prove konsep tu diterima oleh kalai ramai and dan juga daripada recognise uh, institution ataupun government bodies. So that's why aku apply time to uh, coach and grow program by Profisio. that is the first yang kita orang get involved hmm. uh, after lockdown. So short to say after lockdown to we focus our our team, our companies, my business uh, go kepada orang cakap hardware level balik. Which is we go to development phase back Cepat kan kita orang punya platform, kan stay stay silent for a while and uh, try to involve with book camps and alhamdulillah we got uh, notice and we got the to become the winner of the solution back in September 2020. Oh okay, so hmm. maksud walau walaupun uh, macam, iyalah banyak banyak cabaran kan ada ada separuh kawan. Hmm tukar bisnes, uh, tukar bisnes model, uh, bisnes lama mungkin tak boleh nak teruskan dia orang tukar, dia orang tutup, uh, buat bisnes baru, ada juga yang mungkin tak dapat idea mm -hmm. so oh, macam kau ni kau terpaksa uh, freeze-kan the main product ataupun yang nak di launch tu mm -hmm. then you got involved in all this uh, accelerator lah correct yeah. banyak program, -program yang uh, mm -hmm. agency apa, apa semua kan mm -hmm. so, tapi masih within the same uh, apa services lah kan masih within betul. the same nah. yang kau, kau tengah plan nak buat lah betul within the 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 same ecosystem yang kami uh, cuba sampaikan dalam hayat lah so so was so, that hmm. uh, was was that a good idea or you know uh, kita tengok balik kan kita tengok balik hmm. uh, hmm. ada satu idea yang bagus ataupun uh, you know kau pernah tak rasa macam eh mungkin aku patut buat benda lain ke ataupun macam mana now now kita tengok balik kan so apa apa kau rasa there comes time cakap macam patut aku stop ke buat benda ni sebab benda ni macam dah tak relevan lagi ah, ataupun ah, ah, demand dah kurang apa semua sebab aku rasa atau rasa uh, nak kan rasa macam nak buat produk lain lah buat benda lain kan ah. tapi bila kita uh, selidik balik this uh, pandemic uh, happen to us kita ambil benda ni positively dan uh, struggle tu memang kena struggle lah because the market are different I think uh, kita pernah share sebelum ni berkenaan tentang ada the list of item yang dah after covid ni dah tak tak boleh pakailah hmm. then so contoh-contoh Uh, I I I I, I tak remember from the list yang, yang yang banyak tu kan ada yang by-product contoh macam uh, bag pakaian lah contohnya sebelum ni kan yeah. uh, orang pakai beg pakaian ni sekarang dah tak relevan lagi untuk bawa yang besar-besar apa semua so that that is uh, some of the uh, examples lah so in our in our part kita orang rasa macam why need to invest something yang kita tak boleh nak push uh, for the sales why don't we use that money to sustain kita throughout yeah. this struggling times yeah. right because the opportunity is still there the market is still there recruitment is still there uh, cuma we kami try not trying to uh, fill in a recruitment punya industry macam you kan we are more kepada gig economy yeah. so how we want to uh, be involved and be active in this area by providing a lot of opportunity kepada our uh, users lah untuk cari kerja untuk participate in training ataupun untuk cari perkhidmatan dia so adakah adakah uh, that decision that decision untuk uh, apa stop ataupun delay the launch masuk all this accelerator uh, adakah itu satu langkah yang yang baik adakah itu satu langkah yang Dapat membantu where you are today ke ataupun macam mana Yes i think that is my Best decision walaupun kena kecam dengan coach-coach aku Masa CGP <laughs> tu kan Dia kecam dia suruh juga push for the product uh, uh. Letaklah report kita nampak kita doing something uh, To reach out to other companies about our product apa semua But who want to hear about recruitment on that time kan betul tak So hmm. i know the market punya restaurant so in my team jika kita fokus kita fokus hmm. on this bootcamp kita fokus on the United Nation new challenge hmm. we focus on this dan alhamdulillah we from that momentum we can uh, be more relevant today hmm. so, okay? uh, so uh, apa kalau yang... kami tak masuk benda tu kan huh. kami tak akan dapat zahirkan uh, uh, high jazz sekarang ni the new ecosystem that we are trying to create tu kan okay and then uh, segala aktiviti yang kami sekarang uh, reach out kepada usahawan-usahawan apa semua cannot be seen uh, relevant okay. okay so now baru orang nampak oh, relevancy the importance of digitize their business untuk digitalkan business dia sebab orang dah tahu semua hmm. pasaran sekarang go digital hmm. okay semua orang beli online and from data yang kita tahu dalam 15 juta sebulan orang buat pembelian atas talian so, so That means uh, engkau punya involvement engkau punya participation dalam uh, this accelerator program yang sampai UN apa semua tu membantulah hmm. bagi bagi really AI. helpful to us lah really helpful AI to AI us kita, bagi dia uh, is basically dia membantu kami to refine uh, the the product yang kami nak keluarkan tu so okay. banyak lah teknik-teknik contohnya macam human centered design dia uh, dia touch up balik uh, dekat situ and how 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 we want to solve uh, human problems so all these element basically uh, perfected perfected our our products yang baru dilancarkan tu alright alright hmm. Okay, so uh, sebelum kita teruskan uh, ada bersama kita hari ni ada Cik Faizul. Cik Faizul dan juga uh, saudara Wan Hafiz kita. dia bagi dia, dia uh, ucapkan salam. Waalaikumsalam tuan-tuan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana bersama topik kita hari ni agak agak uh, agak personal sikit kan. Kita tanya abtalib uh, tentang uh, pengalaman uh, pengalaman uh, apa? Pengalaman dia uh, tukar bisnes ataupun daripada bidang HR selama 20 tahun. Kemudian menjadi seorang usahawan uh, dalam lebih kurang uh, sektor yang sama uh, cuma hmm. lepas sekali tu dia lebih kepada pergi uh, kepada platform digital kan eh? uh, digital menggunakan platform-platform uh, digital ni untuk untuk melihat macam mana uh, kita manage uh, uh, human resource lah kan human resource ataupun uh, apa hmm. yang kita tengokkan macam mana anak-anak muda ni boleh menggunakan skill-skill orang Uh, untuk nak matchkan kerja, part time kerja apa semua kan. There you go. Uh, yes. Kita, yeah. bincangkan tentang uh, last last two years ni lah, last two years. So uh, Talib, Talib uh, dan tim dia decide eh, uh, untuk delaykan the launch of uh, dia punya produk uh, dan masuk all this accelerator and all that. So uh, daripada situ uh, dapat banyak idea, dapat uh, dapat cetusan-cetusan Uh, maklumat dan juga idea untuk macam mana nak kembangkan lagi uh, your product and all that lah kan. Betul, uh, betul. So, so, sekarang ni lepas habis uh, the accelerator apa semua ni sekarang ni keadaan uh, bukanlah bukanlah sudah boleh eh, tapi uh, mungkin semakin uh, semakin baik eh, semakin baik uh, ada sektor-sektor yang dah dah buka. Mm -hmm. uh, Waalaikumsalam. Uh, Waalaikumsalam kepada yang beri salam tadi. Uh, ada nasir Nasir ni kawan tim tim uh, tim Talib ke? Wah, bukan bukan. Nasir bukan wang eh. Wang oh, wang dia, Assalamualaikum dia, wang dia, wang dia bagi dia bagi salam kepada kawan-kawan lain. Uh, Assalamualaikum juga Nasir. Terima kasih kerana uh, bersama kita. Uh, dan kalau tuan-tuan uh, uh, kalau, kalau ada soalan, kalau ada soalan nak tanya Talib uh, tentang pengalaman dia ke apa, uh, boleh type in juga. Uh, kita akan uh, tengok soalan tuan-tuan uh, juga untuk kita kongsikan. Eh? So, okay. So uh, dah dah lepas uh, dah lepas uh, uh, nasi dari JB. Uh, nasi buat bisnes apa? Nasi dari JB, kan? Okay, sampai sampai kita uh, berkongsi ni boleh kalau yeah. kalau nasi ada soalan eh So apa apa perancangan? So sekarang ni sektor ada beberapa sektor yang dah buka, kan? Uh, apa uh, saya pun uh, dengar yang uh, sektor sektor pelancongan pun dah nak buka sikit apa semua eh uh, jadi apa apa perancangan apa perancangan eh uh, apa eh uh, talib untuk eh uh, untuk kembangkan bisnes ke ataupun uh, apa next next plan lah for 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 the company. Ah uh, Cik Nasir kita seorang kontraktor. Ah uh, seorang kontraktor. Oh uh, apa kabar? Macam mana macam ada keadaan eh apa eh uh, bisnes Cik Nasir eh uh, sekarang ni dah boleh dah boleh start balik ke macam mana? kita banyak cerita sekarang ni tentang bisnes-bisnes digital kan the last the last uh, the last session uh, the first session uh, kita uh, apa uh, berjumpa dengan ni uh, saya interview uh, Hafiz eh, Hafiz dengan Hafizi a uh, uh, dia orang buat bisnes yang uh, daripada asalnya bundle eh asalnya bundle kemudian menggunakan platform digital eh boleh teruskan juga Uh, jadi sekarang hmm. ada platform kemudian saya apa uh, dapat peluang untuk uh, uh, ber, ber apa uh, berkongsi dengan Kitamen Kitamen kan ah hmm. uh, tak juga uh, jug, jug, uh, kenal kan kenal Kitamen hmm. uh, men uh, Zebang Zebang dia Zemang. dia menggunakan uh, gaming eh gaming uh, atau e-sports ni sebagai satu platform untuk dia kembangkan lagi dia punya bisnes apa semua uh, macam Talib ni kita nampak dia menggunakan HR kan atau hmm. human Uh, dan rekrutmen sebagai satu uh, cara untuk mendigitalkan servis, kan? Uh, jadi apa perancangan masa depan? Sementara saya tengok ni, uh, Yes Nazirul, uh, waalaikumsalam, selamat malam dia cakap, uh, dia bagi salam dan salam selamat malam. Assalamualaikum, selamat malam. cakap sekarang tengah takde job, uh, itu itu satu hal yang uh, saya pun ramai juga kawan-kawan kontraktor yang uh, memang mencabarlah sekarang-sekarang ni kan. Ah uh, job tak ada. Uh, memang apa uh, banyak. Uh, tapi ah uh, tapi itulah. Uh, mungkin mungkin hmm. ni boleh menjawab, boleh menjawab atau berkongsi dengan Nasir. Eh? Hmm. tengok industri DIY semakin berkembang. Hmm. Semakin berkembang. Apa? Saya hmm. Ada, hmm. saya dapat uh, apa uh, dapat uh, berjumpa dengan satu grup ni. Uh, dia panggilkan dia punya grup ni uh, apa tukang apa hari ini tukang apa hari ini dia macam uh, satu Facebook group uh, dia start cerita tentang uh, apa DIY DIY punya projek yang kita boleh buat kat rumah kan dan hmm. dia punya tu semakin semakin rancak lah dari awal tu kan sebab semua hmm. orang orang dok share semua orang tak boleh keluar apa semua jadi semua share tentang apa benda-benda Uh, apa DIY yang dia orang boleh buat apa semua kan? Uh, I think dia punya Facebook group tu dah dah dekat 100,000 orang. Wow. Okey. Ha. Orang okay. uh, kan? uh, saya tak ingat hari-hari uh, apa. Tapi dia berkongsilah. lah. Uh, jadi saya nampak industri DIY ni macam tiba-tiba berkembang. Kan? Ah uh -huh. uh, dalam keadaan kita tak boleh keluar, ramai orang. Jadi ini mungkin satu area yang mungkin nasi boleh boleh explore lah kan? Boleh explore. Uh, kita tak boleh buat kontraktor kat luar kita macam mana kita ajar skill-skill yang kita ada tu kan mungkin kita boleh ajar orang macam mana nak buat DIY apa semua kan so hmm. berbanding kepada perancangan so, apa perancangan perancangan masa depan kita pun dah 9.45 sekarang so kita nak hmm. clear so, apa suapa perancangan perancangan masa depan perancangan uh, berapa bulan ke hadapan ni macam mana ni dah nak habis dah 2021 20, betul uh, itulah. 2022 yeah. nanti kan sedar tak sedar tengok eh dah 2022 dah 2 tahun dah hilang ten. so basically uh, perancangan ke depan ni kami continue uh, our pilot dengan United Nation di mana kami yeah. nak digitalkan lah uh, harapnya nak digitalkan usaha-usaha yang terjejas contoh macam geng-geng barber sebelum ni kan dia tak dapat nak beroperasi uh, lepas tu ada yang tutup kedai tapi diorang ni kita still boleh bantu kalau kita tolong digitalkan dia punya perkhidmatan dan dia still boleh continue sambung uh, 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 jadi bubble tapi buat bubble ke rumah. So antara-antara uh, this type of services yang kami ingin uh, bantu dan kami fokuskan uh, kepada macam mana kita nak tingkatkan lagi hasil usahawan-usahawan yang join kami punya uh, platform uh, itulah that is our goals now kita work with government GLC yang ada provide uh, grant, ada provide pinjaman, bantuan. So kami juga bukan stop uh, untuk suruh dia masuk dalam platform kami. Uh, tapi juga kami cari juga kalau dia dah masuk platform sebagai contoh uh, kerjaya gig kan kerjaya gig kalau dia masuk dalam kami punya platform kalau dia tu orang orang yang uh, mencari kerja tegar lebih daripada 6 bulan ataupun graduan yang Uh, tak dapat kerja lebih daripada enam bulan, dia masuk platform uh, kami untuk jadi uh, gig worker, saya Zaz tawarkan punya perkhidmatan, uh, dia boleh dapat some sort of uh, allowance selama uh, enam bulan, enam ratus ringgit sebulan. So uh, hmm. benda ni lah uh, our focus in next six months which is ini. we try to ini dengan siapa? Yang yang uh, ini dengan dengan agensi mana? Uh, kerjaya gini kan bawa perkeso, bawa pelan oh, pemulih. So uh, kami pun try to focus uh, on this uh, target group which is the services provider yang um, menjalankan servis-servis secara fizikal uh, yang mana kita help them to digitize freely lah. Uh, so bila mereka ni dah masuk uh, kita kita juga matchkan dengan some pembiayaan, geran untuk tingkatkan hasil dia uh, because on our philosophy, dia orang tak ada hasil kami tak ada hasil. So means we need to make them success baru kami yeah. boleh success. Okay. So, that kita akan fokus on dinas yang baik. lah. Right. Kalau dia orang tak berjaya, korang pun macam tak ni, pun kan. takkan berjaya. Kami pun tak akan berjaya juga lah. Okay. Macam mana, uh, so far macam mana sambutan usahawan-usahawan uh, mikro ni ataupun uh, service provider ni dalam dalam uh, orang nak menggunakan platform yang Talib sediakan. kita uh, ada satu soalan, soalan yang panjang ni. Uh, uh -huh. saya baca sambil-sambil mungkin a uh, tali fikirkan tadi macam mana sambutan orang-orang ramai. Tak hmm, hmm. nampak tak soalannya? Ke tak ke tak nampak? Tak nampak, tak nampak. Okey, boleh I. nampak. Okey, sudah so nampak, nampak dah. Ha. Beberapa soalan. So apa nama platform yang sedang diusahakan? Okey, uh, macam mana menyertai program Excel? Macam mana program tersebut membantu? Uh, berapa okay. ramai team juga? Uh, a hmm. sudah lama. Ha, okey. Panjang dia punya soalan. Uh, ada beberapa okay. apa -apa soalan ini? dah, dah terjawab kan tapi tak apalah hmm. kita, kita, ada sedikit masa lagi mungkin kita boleh cepat-cepat uh, jawab uh, apa soalan Nazirul. Okay. I think soalan nombor satu tu boleh tengok dekat sini. Ayat That's my platform name. H-Y-R-E-D. Ah. Okay so macam mana Encik Mutalib mencintai program accelerator uh, first join MDEC ni website sebab dia lah yang penggerak uh, digital ekonomi di Malaysia. So banyak uh, information di MDEC dan juga magic okay uh, tentang uh, challenge united nation pun kami dapat information tu daripada mded uh, hmm. jadi mded ni melalui hebahan newsletter dia so please subscribe pada mded newsletter so so that kita being informed uh, hmm. from uh, mded tu sendiri okay uh, and then boleh carilah mana-mana kalau international pun in linkedin juga banyak uh, all these accelerator programs LinkedIn in uh, to internationally programs tapi untuk hmm. di dalam malaysia ni uh, mded Uh, quite sufficient untuk berikan maklumat orang tersebut dan dia quite aktif lah, uh, Alhamdulillah uh, Ini yang ini yang tadi tadi Talib, Talib cakap lah kan sikap kita, sikap kita sebagai hmm. usahawan kan, uh, jadi kita dah tahu kita dah tahu, uh, so contohlah uh, kita dah tahu satu satu bisnes yang kita sedang usahakan itu terjejas, jadi hmm. kita kena cari lah, kita kena cari maklumat kita kena connect dengan uh, uh, apa, agensi yang uh, berkenaan Uh, hmm. Supaya dia cari kan So ini tadi yang Betul. kita cakap Sikap resource Resource fullness Resource fullness yes. hmm. Kita tak tahu Kita hmm. tanya kawan eh? Macam ni hmm. Nazirul satu, satu sikap yang baik lah uh, Dia terus tanya kan Dia terfikir hmm. Something dia tahu Dia terus tanya eh? uh, So Tengok yeah. uh, Nazirul uh, Bertanyakan soalan macam ni kan saya, saya lebih suka orang tanya soalan ni Daripada Kita sembang-sembang kan Orang Betul. Orang yeah. tahu Tapi dia tak tanya kan eh? <laughs> kita pun tak tahu apa maklumat yang kita boleh kongsikan. Okay, so sambung tadi uh, macam mana program ni membantu? Tadi sebenarnya kita dah kongsikan uh, mm, mm, so, mm. program ni kita dapat maklumat yang lebih lagi, kita dapat uh, apa nama uh, idea daripada benda-benda yang dia suruh dia suruh mm. buat uh, design thinking. Mm. Uh, tadi yang uh, Talik sebut tadi. Dan paling penting sekali kalau, practice, kalau join join accelerator program, all these challenge, apa semua itu, kita boleh kembangkan kita punya network dan juga boleh kembangkan among uh, among all these uh, practitioners, all these uh, usahawan-usahawan yang lain kita boleh tengok, pitch and learn from them. I think that is much more valuable lah uh, to to join all these uh, programs. Okay. Uh, Then soalan yang ketiga Naziru berapa ramai team members semua? Uh, I have 13 sekarang ni 13 uh, eh uh, like yeah, number 13. <laughs> sudah berapa lama uh Pohaiet itself uh dia daripada dari 2017. Tapi kalau untuk uh, mula ke perniagaan uh is since 2011. Okay So uh hmm. dalam bidang keusahawanan lah, eh. Uh, hmm, keusahawanan. Dalam, di 2011 uh, tapi hmm. this uh, company yang uh, platform ni uh platform uh, gig economy ni dari 2017. Setuju. Saya juga saya setuju, setuju dengan uh, apa apa yang Talib cakap tadi bila kita join uh, accelerator program ni ataupun a uh, program-program uh, apa nama rangsangan usahawan lah kita kita cakap Betul. macam tu mm -hmm. uh, memang banyak membantu uh, macam aku pun banyak involve dalam program-program uh, uh, di bawah teraju yes uh, ya yeah. seperti cradle apa semua kan so kadang-kadang kita involve dalam dia punya coaching tu banyak kita dapat idea, banyak kita dapat idea. anak-anak muda hmm. yang uh, cuba uh, buat satu-satu benda tu, kita buat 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 kaedah baru kan? Hmm. Uh, Betul. Realizationnya dengan, hmm. uh, dengan innovationnya. Jadi kat sini kita hmm. boleh dapat banyak idea. Tak semestinya semua semua um, semua pitch atau semua contestant tu berjaya. Tapi sekurang-kurangnya kita dapat tengok macam-macam idea yang mungkin kita boleh ambil dan guna pakai dalam kita punya bisnes juga. eh? Uh, hmm, jadi betul. saya memang galakkan sangatlah aku suka lah tengok a uh, uh, usahawan-usahawan muda ni dia bercampur dengan usahawan-usahawan usahawan yang yeah berbeza industri kan berbeza industri supaya dia boleh belajar daripada industri-industri uh, lainnya jadi kita jangan jangan uh, apa nama jangan um, stay dalam uh, kelompok kita saja kan kelompok kita hmm. saja Uh, so i, I think I, i think that that is important lah kan uh, so afiq kat sini ada uh, dia tanya macam mana nak berhubung dengan aa uh, cik mutalib Okay, so kalau afiq ada linkedin uh, boleh tengok dekat boleh. linkedin uh, kita boleh hubungi dia ataupun kalau kalau afiq guna facebook boleh hantar uh, messenger kepada saya dan saya boleh kongsikan nanti aa uh, cik Talib punya nombor telefon yeah. eh. Hmm. Dia juga buat program berkaitan dengan gig economy dan drone. Ah. Wow, dia ah. Buat, buat drone aa, punya ni nice. kan. Ah so ini juga satu sektor yang baru kan. Betul. Ah. So terima kasih terima kasih Afiq. Saya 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 hmm. dah kenal Afiq ni kat LinkedIn juga tapi Oh ya. Okey. Belum peluang yeah. belum, okay. belum, belum ada peluang lagi right. untuk hmm. untuk buka lagi. Mungkin satu hari nanti insya-Allah. Ya. Eh. Um Okey, oh, okay, so kita tinggal 5 minit lagi. Uh, just just to quickly wrap up lah. Uh, so terima kasih banyak-banyak. Uh, so uh, perkongsian Hanis hari ini saya rasa macam menarik sikit. Dia, dia beza sikit lah eh. Lain-lain sesi semua lain-lain lah kan. Uh, so kita tengok macam mana seorang butik, yang... Butik uh, content lagi ni Butik content. Butik seorang content. yang belajar, belajar HR, belajar HR. Kemudian hmm. dia dia bekerja dalam bidang HR, buat bisnes dalam bidang HR cuma dia berbeza sedikit uh, apa uh, yang yang akhir ni dia masih dalam bidang uh, uh, macam uh, recruitment ataupun resource planning tapi lebih kepada hmm. the digitalization aspect of it lah kan correct yes uh, so so yalah kadang-kadang kadang-kadang uh, ada orang tu Rezeki dia lah Rezeki dia Dia belajar bidang tu Dia kerja dalam bidang tu Dia buat bisnes dalam bidang tu Kan uh, So hari ni hmm. Contoh yang kita jumpa Macam macam uh, Talib ni lah Kan Ada uh, juga yang kita jumpa sebelum ni Beza eh, Apa yang dia belajar dulu Beza dengan apa yang dia buat sekarang Jadi hmm. Ada cabaran-cabaran kita uh, Atau liku-liku hidup kita Sebagai seorang usahawan lah Kan uh, Jadi insyaAllah kita akan berkongsi lagi uh, Di, di uh, sesi yang seterusnya Jadi untuk tuan-tuan di luar sana terima kasih yang mengikuti live hari ini Richie, Nazirul, Afiq, Nasir, siapa lagi tadi? Faizul, Tuan, Tuan Armin sendiri dan juga Wan Wan Hafiz tadi. terima kasih. lagi. kerana bersama kami live. Eh. So dan juga uh, untuk penonton di luar sana, audiens di luar sana, kita adakan sesi ni tiap-tiap minggu pada hari Selasa adalah uh, segmen yang ini uh, cerita usahawan eh kita kenal-kenal uh, dan -kenal, kita you nak know, ambil tahu uh, dan berkongsi tentang liku-liku hidup seorang usahawan. Uh, pada hari Rabu, pada hari Rabu esok malam uh, kita ada segmen apa kata pakar eh bersama saudara admin kita kita uh, panggil kita ajak pakar-pakar eh dalam bidang-bidang yang berbeza uh, untuk berkongsi dengan kita apa pandangan diorang tentang keadaan sekarang apa uh, pandangan diorang tentang polisi-polisi yang sedang dilaksanakan and all that lah. Ah uh, dan juga pada hari Jumaat, pada hari Jumaat pukul 3 petang kita ada satu seg segmen lagi di mana kita berkongsi kan uh, peluang perniagaan eh. Ah uh, jadi macam contohnya macam Nazrul, ah uh, macam Afiq mungkin sedang mencari peluang ah uh, boleh datang uh, pada hari Jumaat eh uh, ikuti ikuti kita di uh, platform uh, Facebook a uh, Jam ni uh, untuk kita, kita kongsikan eh dia boleh dengarkan perkongsian-perkongsian uh, tentang peluang-peluang uh, uh, yang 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 dikongsikan eh oleh panelis-panelis kita uh, ada soalan lagi okey tak ada Uh, so terima kasih sekali lagi semua eh uh, terima, kasih. terima kasih so uh, final words uh, apa ada kata-kata pepatah ke atau kata-kata semangat ke untuk kata kata uh, pakat dengan usahawan-usahawan di luar sana kan uh. Uh, ada ada, uh. ada ada tak tahulah aku tak tahu kadang-kadang kadang-kadang ada rasa hari yang rasa macam jadi usahawan ni uh, best tapi ada juga hari-hari yang rasa macam Weh tak best siol. Betul Yeah. jadi hmm. mungkin ada kata-kata semangat atau ada tip-tip kan dalam 1-2 minit ni uh, you know your final words lah kan uh, sebagai seorang usahawan my final words, usahawan ni kita bound to kepada masa kita so make use of our time gunakan masa kita dengan sebaik-baiknya bukan hmm. untuk cari duit dulu tapi cari dulu kita punya uh, kemahiran contoh sekarang ni kalau kita buat digital content, kita kena cari kemahiran yang baru, learn new kemahiran, uh, belajar uh, cari pengalaman yang baru ataupun oh. macam accelerator dengan uh, all the challenges adalah satu pengalaman pada hmm. kami dan juga uh, broaden your network. And I believe dengan penggunaan masa hmm. untuk kita cari tiga tiga perkara ni, hmm. I assure semua pengusaha usaha ni akan lebih maju jaya dan akan dapat lebih hasil. Insyaallah. Okay, so maksud uh, kita rumuskan eh. Uh, so expand hmm. your network, satu, expand your network. Uh, join program-program accelerator. Join program, program accelerator program, program to get experience hmm. and improve your skill set lah on daily uh, basis. Cari skill-skill yeah. baru eh. Hmm. Uh, sekarang ni pun sekarang ni kita tengok banyak-banyak uh, di, di ruangan sosial media pun banyak lah dia orang, orang tunjukkan uh, perkongsian skill-skill uh, right. yang penting untuk masa so, akan datang kan uh, untuk yeah. uh, transformasi digital ni eh uh, ada yang kongsikan terpaksa. tentang copywriting eh copywriting storytelling uh, menggunakan smartphone menggunakan uh, apa nama uh, design design app ni apa semua uh, menggunakan broadcasting uh, macam kita buat sekarang ni kan uh, dapat sekali ya yeah. kita pun uh, macam saya pun oh, baru juga lah barulah juga dalam yeah. dalam set sesi yang buat live macam ni kan, dulu kita tak buat betul. juga sekarang ni dah macam kita jadi masuk uh, broadcasting punya industri betul. pula. Kita belajar jadi buat dengan pula. dengan kemahiran yang baru ni boleh buka satu peluang yang lain pula ha, kan. Okay. Okay, okay, dulu dah, kita dah. just buat, buat training secara fizikal tapi sekarang ha, kalau betul, buat konten betul. macam ni dia lebih banyak opportunity tapi ada kemahiran yang baru lah. Okay, kemahiran ha. baru untuk membuat merealisasikan me, me, benda ni. Betul betul. Right. Saya, so, saya setuju. setuju. Hmm. So terima kasih uh, terima kasih uh, thank semua. Thank you, thank uh, you very much semua pada uh, yang mendengar, pada uh, yang hadir. Hafiz bagi tahu sini, thank you gerakan ekonomi Malaysia. Assalamualaikum <laughs> uh, dan batalib. Eh uh, lewatkan sikit sebenarnya. <laughs> thank semester. you Hafiz. Uh, for joining. 9 yeah. terkejar sikit. Eh uh, lah uh, lain kali kita buat tengoklah macam mana eh uh, sebab kita pun uh, nak uh, apa nak manage masa-masa kita lah kan kos ni kan a uh, mungkin terkejar untuk separuh orang mungkin okey untuk separuh orang kita cuba kita cuba manage lah eh uh, jadi terima kasih sekali lagi ke, uh, kepada semua yang uh, sudi bersama uh, I really appreciate uh, uh, apa all your time and all that uh, saya juga tak nak tak nak melengahkan lagi eh okey terima kasih cik afis uh, terima kasih sekali lagi a uh, apa cik abdul mutalib daripada hayat Thank you. Uh, so yang ingin menghubungi uh, Cik Talib uh, boleh hubungi saya melalui uh, Messenger ataupun boleh connect terus dengan uh, Cik Abdul Mutalib uh, di platform social media LinkedIn yeah. uh, so boleh tengok saya punya LinkedIn ada tag dekat situ uh, dekat poster yang kita pamerkan di Facebook ni untuk sesi ni pun ada Uh, LinkedIn punya uh, nama. Yeah. So you all boleh cari, uh, boleh cari saya, boleh connect dengan saya dan juga boleh connect dengan uh, Cik Talith. Yeah. So insyaallah kita jumpa di segmen uh, seterusnya uh, minggu ini dan juga seks, uh, sesi atau segmen lagi sekali uh, cerita usahawan kita nantikan siapa kita punya panelis dan sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya akan stop the live dulu. Saya akan end the broadcast.